ya bu, anda kon pak kamu nak kena? Bawa, masih kan senang tak kena? Masih kan, senang kerana kena. Senang kerana apa? Jodi keluar lah, honor kena. Anda honor ke honor? Party kalau kamu dengar naik kena, ha? Puar, party demi naik na. Party, kamu dengar naik kena, anda demi depan apa? Kesemua lelaki itu kudu bermain na. Apa yang kakak party kalau kapan naik cuti? Dah, na, school cuti kena bentuk. Padahal tanah mana honor ke honor? Na, jilki lockdown re. School bandar kan? Honor ke honor kan? Padahal jika bandar kan itu, anda kundi pera pisal re, payat itu juga kamu lakukan. Pisal re, payat itu lama re, payat cepat. Anda nak cina payat ini? En kundi kemana biar tiap kami na? Ma honor ke honor? Jam ke? Giti kan om? Anda orangnya kem uti urin? Ama payat itu. Jangan aku rasa payat itu main tu, en dah aku kami dia pilih. Ha? Kamu mana yang mana? Bu, asal mana imir ya bu kali akan ada ni min. Jatuh ut jatuh ni kamu akan lamja akan ut lagi. En, saya ni ram papa cina agam. Honor ke mana ram? Sodok sodok ram. Nada pak ke mana ram? Ni min marah ram sepede ram. Jangan petir kamu juga. Orang ini jangan bodol ram. Bodol ni ada tapi ni. Ni, buaya apa jek? Cina kerum tu baca. Ne, anjir ke cina main ruba. Puru-puru tu yang persan coba akan. Nimin barang zipede na, sama apa nunggu kau niru namba. Sumbja kau sumbja, en apa nunggu? Boleh ira kau niru nama. Boleh ira, awal ulte kau sumbja, anen pisal pak kau jekan. Senbal en boleh ira kau niru nama tu, kundur peti jen. Amge mana apa nunggu niru nama, mana apa nunggu kau niru nama, lepas tu boleh ira kau niru nama. Kaji leh betul sama, lola aga kau ulte pegah pagi. Sumbal sila. Yu en, kundi pegor sama biru bay sumbju. Iya marsen otan. Mabel logor logor tu. Logor logor kita ni endo. Ina apa party ina? Honor ke honor? Mar kajin pe nukon tanah do. Kuni mak tengsen. Kuni mak kita tengsen. Aban tu pan tengsen ona. Kulem sok ke? Apa yang kepen mintan? Kuni ko kama biur kena. Ina ko ma biur pen mintan. Ada inko apa? Lo kerana inko kirsan tengko. Sil ke ko party? Kamu lagu? Aku ke ko kundriya party ko party. Jaya ko baju beko nalaku. Ada inko jina tengko. Jina ko jalko. Sil ko party. Jila, jina, biji, inko, banyak ikut peti aku, buat orang, buat orang ikut peti. Kamu tu, jina aku peti, jua inpa aku mah biru tu kundi. Ia marmel ke Iran, nak ulang. Kau nyonya orang lagi kita bani orang ini, musim nyonya orang lagi. Iran mai dari. Alam ini nak kita lo, peti kini mina ban. Aling kemnen lo dua, kamu tu naji aku kara. Lebur aku kemnen lo dua, kamu tu naji aku peti kena lebur aku tu cil kian kena dalam peti deh yang tu. Jang mata kena lebur aku tu. अरे बिट्टा जंग तो का अलीन तो चीने जो हम ना मकान लेंगे जंग जंग माता का तो चीने पुटी डाल वाली नहीं थे ये हमारे चीने इसमें हमारे भाई उतने जो हमारा ना रोगी कौन ना रचकीन हम को ना वक्त निजनों में ना क्या ले बीचे इन तो हम सारे आलम पापा ने कुड़न ताकूर क्या रहे ने नूरा कुटी कर रहे क्या र Jangan raya aku kaje. An kajin tu ne am uap terpa korpan. Tala am nel kete. An apun lo bond lo. Ini biji nelim. Ay jali mekin tu ne. Amen jala. Amen uap terpa korpan. Ga ini tar gin pa ya. Am uap terpa mintam tana. Nintar gin pa. An kena uap terkore. Du du entar. Ano nintar jaya na ini samanang kau kupai cian kau kaji. Uap terpa itu pentak. Apa nel? Kita mau uap terpa seno tanam tu. Japa seno kau nyonor kaki nyonor. Uap terga mohonor main tuju. Ayam tamen nanya, bagai tam tamen. Anda mesti nilai kau dah kain pucar enggak mana? Amo kain pucar mana? Kodam rena mesti dia. Amo kau kulam kain kodam. Nih lo, pa kulam kau bawa kira. Kuli nilai cikai lada tu. Ada amo cakap mana hari ini? Ya cian. Jaya kuli kau tera, mana nil nil balik aja. Jaya kuli kau mana biar tu pa jalan, macam. Acha nil ke mukun pa kuli kau mana kat sini kan abang terus kuli kau mana yang cie. Sir Ayo, gimana? Tidak. Ayo, gimana?
bautio metan ni abna chal tekan ni nang etiku irang intin war endo bautio kan metam tian nanan jutam abna alaben paiti abna chal tan ku irang intin aben ben paiti tan cha akin nelkin me chilki kin paiti endo alema do nam paiti lem to kala paiti te ate kaben paiti de chiya mandi ka uddu mandi uddu lagi paiti te ni chicken lagi endo ben paiti ni jome lagi kita ben paiti ni jome lagi kita paiti endo chena lagi ben paiti ni Cina lagi fighting Cina lawan kono ni kak. Ujur nak sama Iran kak bintine. Haram ini kan hone itu tuan. Haram ini tuan. Apa acar tanjir Iran tanah dulu. Acar tiik yang sama fighting bala. Ujum tinggal tuh ni. Anda nado sama jagar tuh ni. Wah kanya. Sama jagar tuh sudah tinggal ni kak. Idir landi itu. Wah. Masih tu ibu mata naurin sen. Ntar kau kata dah. Basi Imro ni di Mendovan sama ti itu juga kenal. Anja ni mah apa? Fight ini kita. Atya setan, mata nam tu. Apa? Kundi yang ini mitam tu nak kundi mata na. Kundi mah biar ben ben mitam. Kundi ben tu ni kan kuti kuti kuma ya ni pa padi ikan pa. Loso deh bu mitam tu talam mata na cina. Iem sanggam bintia. Bapak mau heran, apa sangat butuh? Min muruk mina ayam tu, setan. Cina aku mada ni cia, esok muskil ni kan iogo. Undi men takam kaji dah itu, setan. Ada cie entah ni, ada uru dah ni, bawa jek cedar ni. Oh ko, cina acu ko, cina ulte ki kapai ti cia. Nae terikan kapai ti ko kapeto ka, ala bagian tu pun min muta teh sangat petua apa tu jumia pe. Anjo dah, marang no teh ke, muta sangat ke? Ama sangat juga, kapai ti kan mada ni. Kulem kuda kuram kuda. Doa ini salah ke? Enram budak orang jemmy. Kan kancutan am budak. Kalau juga ni rata ni diri tu kan tu keren terlihat yang baru nak ipam ni rata ayub ayub coba tu nama dia jam tu ujung kehawa tu sih dia mandi cepat tu terlalu tin rumi ipam ni rata nak kucah tu kan petri agak jadi na itu orang kaku peti itu kan tu bulat kan peti tu na salpiri peti tu kaku ada na oh sumjau kaku sumjau min pada uji korea pada tu na min orang rukun orang ujung kehawa